silat cocok. Silat cocok wayar. Tadi dia. Wayar you. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغرنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الماتنو رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang matan Syekh Al-Imam Abu Al-Barakat Ahmad Ad-Dardir rahimahullahu taala, al-isti'aratu in qurinat ba'da al-qarinatil mani'ati bima yula'imu al-musta'ara minhu fa murashshahatun nahwu ra'aytu asadan fil hammami lahu libadun. Jadi kita dah habis berkenaan dengan isti'arah tasrihiyah, isti'arah makniyah dengan isti'arah takhiliyah. Itu dia panggil isti'arah min haythu zati, dari sudut zati lah diri dia tu. Nak sebut terjemah lagu mana tak tahu, orang faham lah tu. Min haythu zati tu dia ada al-isti'arah min haythu al-aradhi pula, dari sudut tilik pada benda lain. Dengan makna tilik benda lain ni, isti'arah tu ada dah. Okay, isti'arah tu ada dah. Isti'arah tu ada dah. Cuma dia orang panggil tambahan ataupun pelengkap. Tengok pada sudut lain. Pelengkap ataupun tengok pada sudut lain, oh dia ada isti'arah lain lagi. Yang disebut sebagai tiga lagi, iaitu disebut isti'arah musyarrahah atau syari atau apa? Wa murasyahah ataupun tasyrih. Isti'arah tasyrih atau isti'arah murasyahah. Kemudian isti'arah mujarradah ataupun isti'arah tajrid dengan isti'arah mutlaqah. Ini dari sudut pembahagian lain. Bukannya isti'arah tu terbahagi pada tiga, iaitu takhiliyah, kemudian al-kinayah ataupun tamkin tu, al-kinayah ataupun makniyah dengan tasfiyah. Kemudian tiga tu pula terbahagi pada dua kan, terbahagi pada tiga kan. Lepas tu tiga tu pula terbahagi pada tiga pula, iaitu murasyahah, mutlaqah, mujarradah kan. Dia pembahagian yang lain. Macam fi'il lah dalam bab sarah. Fi'il ada fi'il muta'adi, fi'il lazim. Nah, tu satu pembahagian. Satu pembahagian lain, ada fi'il salim, ada fi'il ghairu salim. Yang fi'il salim ni, ialah fi'il yang selamat daripada harah elak, selamat daripada tadaif, ada selamat daripada hamzah. Tu dia panggil fi'il salim. Makna fi'il ghairu salim ialah fi'il yang ada tad'if, fi'il yang ada hamzah atau fi'il yang ada haraf ilah. Itu dalam sarah. Kemudian dalam pembahagian lain pula, fi'il ada apa lagi fi'il? Macam-macam ada pembahagian dia. Yang mana bukan pecahan daripada fi'il fi'il muta'adi dengan lazim tu kan. Dia pembahagian yang lain. Isti'arah pun sama, ada isti'arah secara zati yang kita dah lalu dah, iaitu tasrihiyah, makniyah dengan takhiliyah. Sekarang ni kita bahagi pembahagian lain pula, iaitu dari sudut aridhiyah, iaitu isti'arah. Dia panggil isti'arah apa? Isti'arah murasyahah
Kemudian isti'arah tajri mujarradah ataupun tajrid dan juga isti'arah mutlaqah. Maka kata musannif, al-isti'arah tu dan bermula isti'arah itu inkurinat apabila dikaitkan. Diqarinahkan, dikaitkan. Dikaitkan apa? Inkurinat. Disertakan. Itulah, disertakan, dikaitkan, diqarinahkan. Dia kan isti'arah itu ba'dal qarinati, apabila dikaitkan, disertakan isti'arah itu selepas daripada qarinah, selepas daripada al-qarinatil mani'ati, selepas daripada qarinah, ada qarinah yang menengah ia qarinah itu bima yula'imul musta'ara. Jadi ba'dal qarinatil mani'ah tu dia panggil tengah-tengah ayat dia. Al-isti'arah inkurinat, asalnya isti'arah inkurinat bima yula'imu musta'arah minhu. Haa, tu situ. Kemudian dia celah tengah-tengah tu, dia kait lagi. Haa, okay. Al-isti'arah tu dan bermula isti'arah itu inkurinat apabila dikarinahkan, disertakan dia kan isti'arah itu, yakni ba'dal qarinatil mani'ati, yakni selepas ada qarinah yang menengah ia, ia qarinah itu, yang mana qarinah itu menunjukkan perkataan yang kita pinjam itu bukan perkataan hakikat. Ha, perkataan yang kita pinjam itu adalah bukan perkataan hakikat seperti ra'aitul ra'aitu asadan fil hammam. Jadi qarinah fil hammam pada bilik mandi itu menjadi qarinah yang menegah kita kata asad itu makna hakiki, bukan. Maknanya kita tahu itu makna majazi. Apa maknanya? Isti'arah yang kita nak buat ni mesti selepas daripada ada qarinah tersebut. Okey. Bima yula'imul musta'ara minhu. Ha, dikarinahkan, disertakan dengan apa? Dengan barang yang bermunasabah ia. Barang akan musta'ar minhu. Musta'ar minhu dia musyabbah bi dia. Ha, tu. Jadi isti'arah yang aridi ni dia nak buat mestilah yang pertama selepas daripada ada qarinah yang menegah kata itu makna hakiki. Selepas daripada tu datang pula satu benda lain yang bernama satu benda lain yang munasabah untuk dikaitkan dengan musyabbah bih. Ha, tu aridi dia. Maka dia panggil fa murasyahatun ai fa huwa alisti'aratun musyarrah murasyahatun. Maka bermula dia yang tersebut itu tadi dipanggil isti'arah murasyahah. Iaitu apa isti'arah murasyahah? Dia mengeluarkan, dia mengaitkan ada satu ayat lain, ada satu perkataan lain yang munasabah sesuai dengan musyabbah bih, iaitu asad. Jadi bukan sekadar ra'aitul hammam, ra'aitul asada fil hammam. Itu ra'aitul asada fil hammam. Kalau kita dari sudut isti'arah itu tu, dia panggil isti'arah tasrihiyah. Okay. Isti'arah tasrihiyah, bukannya isti'arah takhiliyah dan juga bukan isti'arah makniyah. Isti'arah tasrihiyah sebab soreh tubuh asak kita panggil. Itu secara mudah. Bukan lazim dia, dah asak. Sekarang ni okey, dah ada asak dah. Fil hammam tu sebagai qarinah dia. Selepas tu tiba-tiba ditambah satu benda yang benda tu munasabah dengan singa. Bukan munasabah dengan musyabbah. Dia munasabah dengan musyabbah bih. Mana contoh? Nahu ai wa mithalu dhalika nahu. Bermula demikian itu contohnya. Ra'aitu asadan fil hammami lahu libadun. Ha, tengok. Telah melihat ia oleh aku. Telah melihat ia oleh aku akan singa itu di bilik mandi yang panas. Hammam ni bilik bilik mandi orang Arab yang bilik bilik mandi orang Arab yang panas tu. Air panas tu. Ha, hammam. Lahu libadun, baginya, bagi singa tu, bukan bagi ra'i itu, bukan bagi aku dah, baginya, bagi singa. Libadun, bulu yang lebat. Jadi lahu libadun ni, ada satu benda dia panggil munasabah dengan musyabbah bih. Mana musyabbah bih? Asad. Mana musyabbah bih? Asad. Okay. Jadi lahu libadun, padanya, pada singa itu libadun. Ada bulu yang lebat. Jadi munasabah tak? Bulu lebat, bulu yang lebat. Libadun ni bulu yang lebat sampai mencecah bahu. Lebat. Ha, tu libadun. Ha, tu.
Kan sirah kan lebat sampai ke bahu, ke bahu dia. Ha, tu dia panggil libadun. Bulu yang sangat lebat dia panggil. Jadi ini munasabah dengan singa. Oh, hak ni dia panggil. Okey, dah tamam dah istiarah, dah tamam dah ada qarinah mariah. Ada dah fil hammam tu qarinah dia. Oh, mula tambah pula lahu libadun. Yang itu pula munasabah dengan singa. Oh, itu dia panggil istiarah murasyah. Wa in kurinat ataf in kurinat. Wa in kurinat ay wa in kurinat kurinatil istiaratu. Dan apabila dan jikalau dikarinahkan, disertakan dia istiarah itu bima yulaimul musta'ar lahu. Ha, ini lain pula. Dengan barang yang munasabah ia, ia barang dengan musta'ar lah. Musta'ar lah apa dia? Musyabbah. Musyabbah. Fa mujarradatun ay fa huwa al-isti'aratu mujarradah. Fa huwa ay fal madhkur. Maka bermula tersebut tadi itu, iaitu ingkur dan bima yulaimul musta'ar lahu, itu dia panggil isti'arah mujarradah. Mujarradatun ay isti'aratu mujarradatun. Isti'arah mujarradah pula. Contoh, nahu ra'aitu asadan fil hammami lahu silahu. Ha, telah melihat ia oleh aku akan sirak di tempat air panas tu, yang padanya pada asad itu silahu. Yang padanya pada asad tu, ataupun pada orang yang kita kata asad itu, silahun. Ada ada alat senjata. Ha. Jadi alat senjata. Jadi isti'arah mujaradah ni pula, dia ada satu perkataan yang selepas ada qarinah yang mani'ah, ada satu perkataan yang merujuk kepada musyabbah. Mana? Lahu silah. Senjata. Ha, padanya ada senjata. Okey, padanya ada senjata ini, dia munasabah dengan orang. Orang yang ada senjata, bukan singa. Singa tak munasabah ada senjata. Orang tak panggil singa duk duk pegang senapang, singa duk pegang pedang, tak tak munasabah singa pegang pedang, singa ha, pakai senapang, tak tak munasabah. Jadi yang munasabahnya orang. Ha, bila orang, itu musyabbah dia. Kita kan sudah mentashbihkan orang yang ar-rajulus syuja' itu dengan singa dari sudut min haitsu as-syuja' as-syuja' as-syaja'. Jadi musyabbah bi asad, musyabbah dia ar-rajul itulah. Jadi sini adalah sifat ataupun bukan sifat, dia itu kaitan munasabah dengan musyabbah, iaitu orang. Orang yang ada senjata bukan singa. Itu dia panggil isti'arah mujarradah. Okey, isti'arah mujarradah. Wa illa fa mutlaqatun. Ha, kalau tidak, kalau tidak, ini kalau tidak. Wa illa ay wa illam kurinat ba'dal. Wa illa ay wa illam yaqrin. Wa illam yaqrin ay ba'dal qarinatil mani'ati bima yulaimul musta'ar minhu wal musta'ar lahu fa mutlaqatun ay fa hiya fa huwa isti'aratun mutlaqatun. Jadi kalau tidak ada tanda-tanda tu, tidak ada benda yang munasabah dengan musta'ar minhu. Tidak ada benda-benda yang musta'ar dengan musta'ar lah. Tidak ada munasabah dengan musyabbah. Tidak ada munasabah dengan musyabbah. Dia panggil isti'arah mutlaqah. Ha, mudah. Isti'arah mutlaqah. Dia panggil mutlaqah. Macam apa contohnya? Ra'aitul asada fil hammam. Ada tak kaitan munasabah dengan musta'ar minhu? Tak ada. Musta'ar lah pun tak ada. Sekadar ra'aitul hamma fil asad. Ha, tu dia panggil isti'arah mutlaqah dari sudut aridi, dari sudut zati dia panggil isti'arah tasrihiyah. Ha, tu. Okey. Habis. Wa tarsyihu, kemudian dia kata wa tarsyihu, dan bermula tersyih, ai isti'arah tersyih itulah ablaghu, terlebih mubalaghah ia tersyih tadi minal itlaqi, daripada isti'arah mutlaqah. Ha. Jadi nak banding pula, mana lebih ablak, isti'arah tarsyihiyah, isti'arah murasyahah ke mutlaqah ke tajrid atau mujaradah, mana lebih mubalaghah? Yang lebih mubalaghah di antara tiga tu ialah mujaradah murasyahah lah. Sebab apa? Sebab kaitan munasabah tu dengan musyabbah bih. Lagi kau jauh mubalaghah dia tu, kau jauh, kau jauh eh? Dia tidak ada kaitan dengan musyabbah langsung, dia ada kaitan musyabbah bih. Oh, memang kau jauh. Berbanding yang mutlaqah, mutlaqah tak sebut langsung, tapi dia ada lah, dia sebut nama syabah, tapi tak, tak ada kaitan langsung. Ha, dia lebih kuat.
Yang mana isti'arah mutlaqah tu pula al-ablaghi, yang terlebih balaghah pula minat tajridi, daripada isti'arah mujarradah. Sebab apa? Sebab isti'arah mujarradah ni dia akan sebut perkara yang munasabah dengan musyabbah. Maka kita tahulah, oh ni wajahlah. Ha. Jadi dha'f, ada kedha'ifan di situ dari sudut mubalaghah dia sesuatu tu. Maka yang terlebih mubalaghah ialah murasyahah. Sebab murasyahah itu dia menyebutkan perkara yang munasabah dengan asal, berbanding dengan tajridiyah, apa, mujarradah ataupun tajrid, yang menyebut munasabah kepada musyabbah. Kita tahu dah, oh hari majah lah, kita tahu lalu dah. Eh, tidak perlu dia, mubalaghah dia tak kuat, balaghah tak kuat. Ha, kalau kita nak bandingkan mutlaqah dengan tajrid, mutlaqah lagi kuat. Sebab apa? Mutlaqah dia sebut musyabbah bih, walaupun dia tak sebut kaitan munasabah, tapi itu menunjuk pada musyabbah bih. Kalau yang ketiga mujarradah atau tajrid itu, dia sebut munasabah tapi merujuk pada musyabbah. Ha, ini slow. Ada tak boleh, ini slow. Ha, dia yang lebih mubalaghah ialah dia apabila merujuk kepada musyabbah bih, dia terlebih mubalaghah. Sebab mubalaghah ni memang tak sebut musyabbah bih pun. Musyabbah tu tak payah dah. Syabbah tu ma'ruf. Ha, dia nak sebut musyabbah bih. Ila tu ba'dal qarinati, selepas daripada qarinah lah. Syarat nak jadi semua tu, nak jadi apa, tajrid dengan apa, nak jadi tajrid dengan tersyih tadi, mestilah selepas qarinah lah. Okey, selepas qarinah lah. Okey, okay, selepas qarinah dia tak jadi. Ra'aitu asadan lahu libadun, tak jadi isti'arah. Ra'aitu asadan lahu libadun, tak jadi isti'arah. Apa? Tak ada qarinah lagi. Dia kena ada qarinah dulu. Ra'aitul asada fil hammam. Ha, fil hammam tu qarinah. Oh, hak ni dia nak kata balaghah ni. Ada kat ni. Lepas tu dia tambah pula lahu libadun, yang padanya singa itu ada bulu yang lebat. Dengan mana apa? Orang tu ada bulu banyak. Ha, tapi dia lebih mubalaghah di situ. Kalau sekadar ra'aitul asada, tak jadi. Ataupun ra'aitul asada lahu libadun, aku nampak singa yang ada bulu lebat kat dia. Hak tu tak ada. Tak ada panjah dari tu. Memang hakikat lah kita akan faham. Tu je, memang akan ada hakikat kita akan faham begitu. Habis. Tu matan. Wa qala syaikhu syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain amin. Kata al-imam Ahmad Abu al-Barakat Ahmad ad-Dardir rahimahullahu ta'ala. Faslun fi taqsimil isti'arati ila murashahatin wa mujarradatin wa mutlaqatin. Ay hadha faslun, bermula ini suatu fasal pada ay fi bayani taqsimil isti'arati, pada menerangkan pembahagian isti'arah itu. Taksim ta'lu ila murasyahatin, kepada isti'arah murasyahah dia panggil, dan mujarradah dan mutlaqah. Murasyahah rasyahah yurasyihu tarsyihan wa huwa murasyihun wa dhaka murasyahun. Yang murasyahah dengan mana menguatkan, menguatkan. Mujarradah tertinggal, ataupun dia panggil sunyi mujarradah ni. Mutlaqah ni mutlaq. Mujarradah ni sunyi, murasyahah ni menguatkan. Al-isti'aratu, bermula isti'arah itu, in kurinat, apabila disertakan, dikorinahkan, diakan isti'arah itu. Ya'ik fa'in, dhamir mustatir, kembali pada isti'arah. Bila tu isti'arah disertakan tu, ba'da tamamil isti'arati, selepas daripada sempurna isti'arah. Macam mana sempurna isti'arah? Ba taswir. Ay wa dhalika tamamul isti'arati musawwarun. Dan bermula demikian sempurna isti'arah itu ditaswirkan, dia kan sempurna itu. Mana? Bi dhikril qarinatil mani'ati, dengan menyebutkan qarinah yang menegah ia qarinah itu. Ha, tu. Selepas menyebut, selepas menyebut qarinah yang mani'ah, qarinah yang menegah, qarinah yang menegah, yakni menegah daripada maksud asalah. Wa kadha, apa wa kadha, ai kama in qurinat ba'da tamamil isti'arati,
Wa kadza, dan begitulah ai kama, seperti mana in kurinat, apabila dikorinahkan, disertakan dia itu ba'da tamam isti'arah tadi tu, apa dia? Ba'dal mu'ayyinati, ai in kurinat al-isti'aratu ba'dal mu'ayyinati. Apa al-mu'ayyinati? Ai al-qarinatil mu'ayyinati. Qarinah yang mu'ayyinah, qarinah yang menentukan lagi, qarinah yang menentukan lagi, qarinah yang melengkapkan lagi. Okay. Jadi dalam syarat, dalam matan tadi tak ada qarinah mu'ayyinah. Benda syarat tambah. Eh, semua teruklah kalau mandi pagi ya. Tu. Ba'dal mu'ayyinati ay ba'dal qarinatil mu'ayyinati, selepas daripada qarinah yang menentukan, yang terlebih khusus. Mu'ayyinah dia panggil. Jadi dia ada qarinah mani'ah. Qarinah mani'ah tu fungsi dia untuk mengatakan itu bukan cakapan hakikat. Kemudian qarinah mu'ayyinah, qarinah yang menentukan sahaja. Dia tidak ada kaitan dengan munasabah kepada musta'ar lah atau musta'ar minhu. Bikasril ya'i ay hala kaunihi makru'an, hal keadaannya, ataupun hala kauniha, hal keadaannya, al-mu'ayyinah itu makru'atan, dibacakan dia bikasril ya'i, dengan dikasrahkan ya. Mu'ayyinah bukan mu'ayyanah. Falah, nah, maka tafreknya, idza alimta dzalikal madzkura fala yu'addu, maka tidak dibilangkan dia, tidak dikirakan dia, kan yu'ti, yu'ti tu nak fa'il kuasa lapas, tidak dibilangkan, tidak dikirakan lafaz yu'ti min qaulina, daripada kata kita ra'aitu bahran fil hammami yu'ti, daripada kata kita. Iaitu apa ayat dia contohnya? Ra'aitu, telah melihat ia oleh aku akan bahar, akan laut. Yang ni orang yang serupa dengan laut dari sudut tawassu', luah, murah, banyak ilmu. Fil hammami, pada pada air kolam panas ataupun pada bilik mandi. Yu'ti, memberi ia bahar tadi. Jadi yu'ti, kalimah yu'ti tu tak dikira lagi perkara yang munasabah dengan musta'arallah atau musta'ar minhu, perkara yang munasabah dengan musyabbah atau musyabbah bih. Sebab yu'ti ni dia panggil qarinah mu'ayyinah. Yu'ti ni dia panggil qarinah mu'ayyinah, iaitu qarinah, satu qarinah yang menentukan lagi, yang menentukan ciri-ciri khusus bagi suatu benda yang berlaku. Itulah sebut. Yu'ti. Okay. Yu'ti tak dikira sebagai benda yang munasabah pada musta'ar lah atau musta'ar minhu. Tu. Okay. Habis. Habis. Mana dia? Maka dia kata, fala yu'addu yu'ti min qaulina, daripada kata kita ra'aitu bahran fil hammam yu'ti, itu sebagai apa? Tajridan, tu maf'ul bih bagi yu'addu. Jadi yu'addu muta'addi dua maf'ul lah, sebabkan yu'addu tu majhul, maka yu'ti naik fa'il, tajridan tu maf'ul bih. Sebagai tajridan, sebagai isti'arah mujarradah, tak dipanggil, tak dipanggil ayat ra'aitu bahran fil hammami yu'ti. Yu'ti itu adakah menunjukkan kepada dia itu isti'arah mujarradah, dengan makna isti'arah itu, isti'arah mujarradah itu ialah perkara yang munasabah dengan musyabbah. Dia tak kira sebagai mujarradah tajri. Kenapa? Li'annaha, li'anna kalimata yu'ti, kerana bahwasanya kalimah yu'ti itu qarinatun, ialah qarinah yang sifat mu'ayyinatun, yang menentu ia qarinah itu ba'da tamamil isti'arati, selepas daripada sempurna isti'arah bil mani'ati ay bi dhikril qarinatil mani'ati, dengan menyebut qarinah yang menegah ia qarinah itu
Mana qarinah yang qarinah yang mani'ah itu? Allati sifat yang minhu daripada allati hiya, yang mana bermula dia, dia allati itu ialah fil hammami, iaitu kalimah fil hammami. Kalimah fil hammami itu dia panggil qarinah al mani'ah, qarinah yang menegah daripada nak kata makna asal, nak kata makna hakikat. Dan yu'ti, kalimah yu'ti itu pula tak boleh nak panggil dia itu sebagai tak boleh nak dipanggil sebagai Allah SWT, tak boleh dipanggil sebagai isti'arah mujaradah, kerana dia itu dia panggil sebagai qarinah mu'ayyinah, qarinah yang menentukan, qarinah yang tertentu, qarinah yang menentukan. Dia tidak ada kaitan dengan musta'ar lah, dia tidak ada kaitan dengan musta'ar min, dia tidak ada kaitan dengan musyabbah bih, dia tidak ada kaitan dengan musyabbah. Itu dia panggil qarinah mu'ayyinah. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, bima ay bisyai'in, dengan barang, yakni dengan sesuatu, yula'imu, yang munasabah ia, ia sesuatu. Dia tafsir lah. Ay yunasibul musyabbaha bihi, yakni isti'arah, isti'arah yang nak disebutkan ni adalah mesti munasabah ia, ia syai' akan musyabbah bih, al-musta'arah minhu, yang dipinjamkan daripadanya, daripada musyabbah bih. Famurashahatun, famurashahatun ay fahuwa isti'aratun murashahatun, maka bermula dia al-mazkur yang tersebut itu, iaitu perlu kepada perkara yang munasabah dengan musyabbah bih, selepas daripada qarinah yang mani'ah dan selepas daripada qarinah mu'ayyinah, kalau ada. Kalau ada lah, bukan mesti kena ada dah. Qarinah mu'ayyinah ni tak mesti ada, tapi kalau ada tu, maknanya dia bukan lagi isti'arah murasyahah atau tajridah. Okay, dia mesti selepas daripada tu. Jadi kalau dah ada qarinah mani'ah, okay, settle. Lepas tu ada pula benda yang munasabah dengan musyabbah bi, itu dia panggil isti'arah murasyahah. Tu ai, yakni apa fa murasyahatun ai tu, sama dipernamakan dia kan murasyahah itu, bidzalika, dengan demikian itu, ai bidzalika ismil murasyahah, dengan demikian nama murasyahah dipernamakan sedemikian. Kenapa? Ila litarsyihiha, kerana kuatnya yo hadhil isti'arah. Tafsir ai taqwiyatiha, yakni kuatnya yo isti'arah itu, bi dzikril mulaimi, dengan disebutkan al mulaim, perkara yang munasabah ai lil musta'ari minhu, yakni pada musta'ar minhu lah, ai lil musta'ari minhu, yakni pada musta'ar minhu, yakni pada musyabbah bih, perkara yang munasabah dengan musyabbah bih, selepas disebut qarinah yang mani'ah, selepas disebutkan qarinah mu'ayyinah kalau ada, maka itu dia panggil isti'arah murasyahah atau tarsyih. Kata musannif rahimahullah, contoh nahu ay wa mithalu dhalika, nahu dan bermula demikian itu, umpamanya ra'aitu asadan, telah melihat ia oleh aku akan singa, tu fil hammami, pada hammam, di bilik air yang panah, bilik mandi, tu qarinah dia, qarinah yang mani'ah. Lahu libadun, baginya, bagi asad itu, libadun, bulu yang lebat. Jadi bulu yang lebat ni dia munasabah dengan siapa? Munasabah dengan asad, asad bulu lebat. Sebab lahu libadun ni ialah khusus bagi bulu yang lebat, lebat sangat sampai ke bahu, lebat sampai ke bahu, sentuh bahu, maka tu kena munasabah kepada asad. Tu ka'inabin, ka'inabin seperti inab. Ka'inabin ni bukan nak sujud dari sudut makna, bukan. Ka'inabin dari sudut wazan sorof, wazan sorof je nak sebut libadin ke, labadun ke, lubadun ke, lubadin ke, lubidun ke, labidun ke, apa. Maka dia buat
sorah dia ka'ida bin, seperti sebutan inak, maka dia panggil libadin. Nak sebut libadun ke libadin ke, iaitu libadin. Sebut libat, bukan labat, bukan labid, bukan labut, bukan lubut, bukan. Jadi umpamanya ka'ida bin seperti sebutan inak. Ida bin fi'alun, jadi sebutnya libadun. Jam'u libdatil, tu libadun tu ialah jamak bagi perkataan mufrad libdatil. Libdatil tu mufrad dia, jadi jamak dia libadun. Dia panggil apa? Dia panggil jam'u taksirin binuksanil huruf, binuksanil harf, dengan dikurangkan haraf, iaitu haraf haraf ta marbutah. Libdatin itu pula sebut lagu mana? Kasidratin, seperti sebutan sidratin, kafi'latin, kafi'latin, kasidratin, itu disebut libdatin. Bukan labdah, bukan lubdah. Apa libdah? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal, wahya, dan bermula dia libdah itu ma talabbada min sya'aril asadi, barang yang berlapih-lapih ia, yang lebat, yang berlapih-lapih ia daripada bulu singa itu, ala mankibihi ay hala kaunihi kainan, hal keadaan bulu asad itu adalah ia, ala mankibihi, atas bahunya, mencecah ke bahu. Itu libadut. Jadi manusia tak ada itu. Maka dia munasabah dengan asad lah. Tak munasabah dengan musyabah. Faqauluhu, maka bermula katanya, kata musannif fil hammam, fil hammam tu ialah khabar qarinah tu, ialah qarinah. Wa qauluhu, dan bermula katanya, kata musannif lahu libadun, baginya libadun itu khabar tarsyih, atau tarsyih ya, tu isti'arah tarsyih ya, atau murasyahah, kerana ada munasabah dengan musyabbah bih. Kenapa dia panggil itu tarsyih? Li'annahu, kerana bahawasanya, kerana bahawasanya, ya qawlahu lahu libadun itu min mula'imatil musta'ari minhu, daripada perkara-perkara yang munasabah, yang berkait rapat dengan musta'ar minhu ay al-musyabbah bi, iaitu musyabbah bi. Habis, sudah. Senang tu. Contoh-contoh yang lain, pilah, pilah kepada kutubul mutawalat. Tu jawab saja. Dia kena murajaah, dia kena mutawalat lagi tak, sosok. Oh, contoh lain gini, lagi cari sendiri lah. Okay. Wa inkurinat, dan apabila disertakan ia kan isti'arah itu, bima yula'imu, dengan perkara yang munasabah ia, ia ke, ia, yang munasabah ia, ia barang itu, al-musyabbaha, ini munasabah dengan musyabbah pula, yang al-musta'ara lahu, yang dipinjamkan baginya, fa mujarradatun ay fa huwa isti'aratun mujarradatun, maka bermula dia al-madhkur itu dipanggil isti'arah mujarradah, mana yang berkaitan benda yang munasabah dengan musyabbah dipanggil isti'arah mujarradah, ay yakni tusamma bidzalika, diperdamakan dia kan mujarradah itu bidzalika, ay bidzalika ismin mujarradah, iaitu dengan demikian nama mujarradah itu. Kenapa? Ila litajridiha, litajridi isti'arah, kerana sunyinya isti'arah itu, an ba'dil mubalaghati, daripada sebahagian mubalaghah dia, kemubalaghahan dia, ke, dia panggil apa, ke, ke, kemubalaghahan dia, tu dia punya silah bahasa, nak kata apa, dia tidak tamam, dia panggil, dia tidak tamam balaghah dia, bahkan dia tercabut sebahagian balaghah dia, kerana dia merujuk kepada musyabbah. Benda yang munasabah tu merujuk pada musyabbah dah. Kerana, maka sebab itu dia tercabut sebahagian daripada mubalaghah dia. Tak seperti murasyahah, dia itu tamam. Bahkan ablagh, terlebih mubalaghah. Kerana disebut pula perkara yang munasabah pada musyabbah. Tak merujuk pada musyabbah. Perkara yang munasabah kepada musyabbah bih, bukan merujuk kepada musyabbah. Ataupun bukan kosong daripada musyabbah bih ataupun musyabbah. Seperti mutlaqah tadi kita sebut. Lima fihi, kerana barang yang padanya, pada barang itu, min da'fi da'wal ittihadi, daripada lemah dakwaan sabanya, alladhi fil isti'arati, ay alladhi thabata fil isti'arati, yang mana persamaan ittihad itu
Sabi iyo iyo alladhi fi isti'arati, pada isti'arah. Sebab isti'arah ni pinjaman. Bila pinjaman mesti terlebih dahulu kita tasbih. Oh, ar-rajulu syuja' kal asad min wajhi as-syaja'. Tiba-tiba kita kaitkan munasabah satu benda yang berkaitan dengan musyabah, maka dikuranglah mubalaghah di situ. Ha, kita balaghah ni kita nak umpamakan sesuatu. Ha, sesuatu yang kita umpama itulah mubalaghah dia. Balaghah dan mubalaghahnya. Ha, tambah pula kita kaitlah sesuatu yang sesuatu tu kita kait dengan perkara yang kita umpamakan. Ah, ha, tu tambah mubalaghah. Tambah tambah balaghah dia. Tambah orang tak nampak, kecuali orang nampak dia itu adalah balaghah. Ha, orang-orang biasa tak nampak, melainkan dia tahu itu balaghah tu. Ha, ini terlebih mubalaghah lagi. Ha, maka bila disebut perkara yang berkaitan dengan musyabah, maka kuranglah dari sudut balaghah tu. Ha, kerana kuranglah sudut balaghah, bila kurang menyebabkan lemahnya kita dari sudut dakwaan persamaan. Ha, persamaan antara musyabah-musyabah B itu untuk kita samakan. Sebab kita sudah khususkan satu benda yang mula sabah pada musyabah, maka dia tu dia panggil da'af. Okey. Contoh dia nahwu ai wa mithalu dhalika, dan bermula demikian contoh itu umpamanya ra'aitu asadan, telah melihat ia oleh aku akan singa, fil hammami, pada bilik air, lahu silahun, pada dia, pada orang tadi atau pada singa tadi tu silah. Jadi walaupun dia rujuk pada asad, tapi dia tak sesuai dengan singa. Silah tu. Mana mana singa pegang senjata? Oh, hak ni kepala musyabah lah. Bila dia kata musyabah yang pegang senjata, musyabah orang yang pegang senjata sama dengan singa. Dia jadi ba'af lah. Dia jadi lemah lah dari sudut ittihad tu. Dia jadi ittihad, persamaan antara musyabah dengan musyabah bi, jadi kurang. Sebab apa? Sebab asalnya adalah ar-rajulus syuja'. Ar-rajulus syuja' sabar dengan singa. Kemudian dia mari pula perkara yang bersabar dengan singa, qaha mubalaghah. Qaha mubalaghah. Ui, balaghah sungguh. Tu. Ada lebat lah singa tu. Dia punya bulu dia. Okey. Maknanya apa? Itu menunjukkan rajulus syuja' tu bukan sekadar rajulus syuja', bahkan ada banyak bulu. Tu. Tapi bila dia kata orang laki ni ada pedang, ada senjata, dia mudah, dia tasbihkan dengan singa. Singa bukan boleh pegang senjata. Singa bukan boleh pegang senjata. Kalau singa tadi yang berbulu lebat, oh, menunjukkan laki-laki tadi berbulu juga. Ha, tu mubalaghah dia. Kuat lagi mubalaghah. Dah lah balaghah dari sudut rajulus syuja' tu singa, tambah pula bulu yang lebat. Oh, kohor mubalaghah. Tu. Ini rajul yang pegang senjata sama dengan singa. Tak mudah sabah mana dakwaan tu. Dakwaan ittihad, dakwaan sama musyabah musyabbih tu kurang. Maka maaflah. Maka dia jadi dhaif, tak boleh. Tu. Kemudian kata musannif rahimahullah, fa qawluhu, maka bermula katanya kata musannif, lahu silahun, baginya bagi baginya bagi singa itu silahun, senjata, tajridun, itu tajrid, sunyilah dari sudut mubalaghah. Li'annahu li'anna qawlahu lahu silah itu, kerana kerana bahwasanya bahwasanya kata musannif lahu silah itu bin mula imatil musta'ari lahu, daripada perkara-perkara yang munasabah dengan musta'ar lah. Wahuwa, apa musta'ar lah tu? Wahuwa, dan bermula dia musta'ar lah tu ar-rajulu syuja'u, ialah rajul yang syuja', rajul yang berani. Jadi ada silah, ada pedang, itu munasabah dengan rajulu syuja', tak munasabah dengan singa. Wa illa, kata musannif, wa illa ay wa illam tuqran bima yulaimul musta'ara minhu walal musta'ara lahu, dan jika tidak, yakni jika tidak sama sekali dikaridahkan. Nah, tadi kita kata yakrin, ikut dia lah tuqran, tuqran, dikaridahkan dia kan isti'arah itu bima yulaimu, dengan barang yang munasabah al musta'ara, barang yang munasabah ia, ia barang dengan musta'ara minhu, akan musta'ara minhu, iaitu musyabbah bih, wala, dan juga tidak, ay wala tuqra, ay wala tuqranu bima yulaimu al musta'ara lahu.
perkara yang musta'arah pun tak munasabah juga, tak ada kaitan langsung. Apa musta'arah? Iaitu musyabbah. Maka itu famutlaqatun ay fahuwa al-mazkuru, bermula yang tersebut itu isti'aratun mutlaqatun, yang dipanggil isti'arah yang mutlaqah. Tu ay yakni tu sama dipernamakan dia kan isti'arah mutlaqah itu, ataupun dipernamakan dia kan isti'arah itu bidzalika bidzalika ismil mutlaqah, dengan nama mutlaqah. Kenapa? Li'itlaqiha, li'itlaqi isti'arah, kerana lepasnya, itlaq ni mutlaq ni lepas. Kerana lepasnya isti'arah itu al-taqidi daripada qaid-qaid bisyai'in, dengan sesuatu min mula'imatil musta'ari minhu, daripada perkara-perkara yang munasabah dengan musta'ari minhu, wal musta'ari lahu afah musta'ari minhu, dan juga perkara-perkara yang munasabah dengan musta'ari minhu, al-musta'ari lahu iaitu musyabbah, kalau al-musta'ari minhu iaitu musyabbah bih. Tak ada, tak ada langsung. Mana contohnya? Nahwu ay wa mithalu dhalika, dan bermula demikian itu contohnya. Nahwu ra'aitu asadan fil hammami, telah melihat ia oleh aku akan singa di tempat kolam air panas itu. Maka itu di sudut zati dia panggil isti'arah tasrihiyah, kerana dia menyebut soreh musyabbah bih. Dari sudut aridi pula, adakah ini isti'arah murasyahah ataupun mujaradah ataupun mutlaqah? Mutlaqah. Dia panggil juga isti'arah mutlaqah. Kenapa? Karena tidak ada perkara yang munasabah dengan musta'ar min, dengan musta'arlah. Nanti kalau kita berjaji pula isti'arah asliyah dengan tabi'iyah, ayat ra'aitu asaran fil hammam ini juga isti'arah asliyah dia panggil. Sebab apa isti'arah asliyah? Kerana asalan itu ada dia panggil sebagai ismul jinsul kulli yang ghairul mushtaq. Isi jenis yang kulli yang tidak mushtaq. Dia panggil isti'arah asliyah lah. Ini contoh sama. Okay. Jadi pembahagian lain-lain, pembahagian beza ini pada benda lain-lain. Wa tarsyihu, dan bermula tarsyih itu pula listimalatihi, yang ni ta'lil muqaddam dia panggil. Listimalihi ni dia panggil ilat muqaddam alal ma'lul, illatun muqaddamun alal ma'lul, illat yang didahulukan atas ma'lul. Sepatutnya gini, wa tarsyihu ablaghu minal itlaqi listimalihi ala tamamil mubalaghah. Ha, sepatutnya itu. Sepatutnya dia kata, dia nak kata isti'arah murasyahah ni terlebih mubalaghah daripada isti'arah mutlaqah, kerana sempurna ya ala tamamil mubalaghah fi tashbih. Baru bagi ilah ni ilah muqaddam, dia panggil illatun muqaddamun ala ma'lulihi, ala ma'luliha, atas ma'lul dia ma'lul ilah. Jadi wa tarsyihu, dan bermula tarsyih itu li istimalihi, kerana kerana mengandunginya sempurnanya kandungannya, kandungan tarsyih itu ala tamami, kerana sempurnanya tarsyih itu ala tamami mubalaghah, atas sempurnanya mubalaghah fit tashbihi, pada tashbih, pada persamaan. Tu dia lebih mubalaghah lagi macam kita kata tadi dulu. Ablahu, terlebih mubalaghah tarsyih tu, ay aktsaru mubalaghatan, terlebih banyak nisbah mubalaghah dia, minal itlaqi, daripada isti'arah mutlaqah al-mustamili sifat al-itlaqi, yang mengandungi ia. Mengandungilah listimalhi, mengandunginya tarsyih itu ala tamami mubalaghah, dan daripada terlebih mubalaghah daripada minal itlaqi al-mustami, daripada isti'arah mutlaqah yang mengandungi ia itlaq tadi, alal mubalaghati, atas mubalaghah ya fit tashbih, pada tashbih. Jadi nak dibandingkan tarsyih dengan mutlaqah, tarsyih lebih mubalaghah daripada mutlaqah. Nak banding mutlaqah dengan tajrid, mutlaqah lebih mubalaghah daripada tajrid. Sebab mutlaqah walaupun tak sebut benda-benda munasabah, tapi dia tidak menunjukkan sama sekali secara direct kepada musyabbah. Berbanding dengan tajrid, dia sebut perkara yang munasabah kepada musyabbah, menyebabkan kemubalaghahan dia itu jadi kurang. Sebab tu dia kata al-mustamili alal mubalaghati fi tashbih al-ablaghi, yang terlebih mubalaghah ia, ia itlaq tadi. Tu dia panggil na'tun ay wa huwa, dan bermula dia lafaz al-ablaq itu na'tun, ialah na'at lil itlaqi, bagi itlaq ay al-itlaqi alladhi huwa ablaghu, ya'ni itlaq itu, isti'arah mutlaqah itu
Ya, yang mana itlaq itu huwa bermula dia, dia alladhi itu ablaghu, terlebih mubalaghah min at-tajridi, daripada tajrid atau isti'arah mujarradah. Al-mustamili yang mengandungi ia, yang mengandungi ia, ia tajrid tadi, ala da'fil mubalaghati. Ala da'fil mubalaghati, atas da'if, lemahnya dari sudut mubalaghah dia, fit tashbih, pada penyerupaan. Wa qad yajtami'u, dan terkadang, qad litaqlid, dan kadang-kadang, yajtami'u, berhimpun ia oleh fa'il, at-tarsyihu, oleh tarsyih, atah, wa tajridu, dan tajrid. Kadang-kadang berhimpun antara isti'arah tajridiyah atau isti'arah mujarradah dengan isti'arah murasyahah. Fatakunu al-isti'arah itu, maka adalah ia isti'arah itu, al-isti'arah itu isim takun, fi kuwatil mutlaqati, ay kainan, atau khabar kainan, fi kuwatil mutlaqati, adalah ia, ay kainatan lah isti'arah, kainatan adalah ia isti'arah itu, fi kuwatil mutlaqati, pada kedudukan isti'arah mutlaqah. Mana? Apabila satu ayat itu ada ada isti'arah tarsyih, ada isti'arah mujarradah, ada isti'arah murasyahah. Kalau dalam satu ayat itu ada isti'arah mujarradah dengan isti'arah isti'arah murasyahah, maka dia menempati level dia macam isti'arah mutlaqah. Ha, itu maksudnya. Ka qawlihi, seperti katanya, kata seorang, lada apa? Lada asarin syakis salahi mukadzafin. Ha, ini Bahatawin, Bahatawin. Fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun, lada'a sadin syakis salahi muqadzafin, lahu li badun azfa ruhu lam uqallabi. Lada'a sadin syakis silahi muqadzafin, di sisi di sisi singa itu, syakis silahi, ada sempurna senjata, muqadzafin, yang dilontarkan dia senjata itu, lahu libadun, baginya, bagi Asad itu bulu yang lebat, alfaruhu, bermula kuku-kukunya, kuku-kuku Asad itu, khabar lam tuqallami, tidak dikerakkan dia, dikerakkan kuku tu. Jadi di sini ada iktirak lah, di sini ada iktirak. Dia nak bagi contoh syahid kepada isti'arah mutlak, isti'arah yang bercampur isti'arah tarsyih, isti'arah murasyahah dengan isti'arah tajrid atau isti'arah mujarradah. Okey, dia nak kata ada je dua, isti'arah mujarradah dengan isti'arah murasyahah di satu bait atau satu ayat, menyebabkan dia sama levelnya dengan mutlaqah. Tapi di sini, okey, asadin tu, okey, asadin lah tu, dia punya musyabbah bih dia, isti'arah dia tu, dia ambil apa, dia punya musyabbah bih dia, pinjaman tu, ambil isti'arah itu. Syakis silah, sempurna senjata. Okey, asilah ni apa dia? Asilah ni dia panggil dia panggil apa, mujarradah, isti'arah mujarradah, sebab yang mempunyai sempurna senjata tu merujuk kepada musyabbah. Muqadzafin yang dilontarkan, muqadzafin yang dilontarkan, tu muqadzafin yang dilontarkan. Okey, lahu libadun, bagi yang bagi Asad tu libadun, bulu yang lebat, tu isti'arah, isti'arah murasyahah. Ada dua benda, murasyahah dengan murasyahah dengan mujarradah. Maka ni dia panggil atas kedudukan, menepati kedudukan isti'arah mutlaqah. Tapi iktiraf dia ialah, okey, ini akan jadi contoh isti'arah murasyahah dengan isti'arah mujarradah bila kita tak lihat kepada perkataan muqaddaf dengan perkataan alfaruhu lam tuqallam. Kalau kita buat-buat tak nampak perkataan tu, okey, betul, itu adalah isti'arah yang kekuatan dia ataupun kedudukannya sama dengan mutlaqah, sebab ada lahu libadun, itu merujuk kepada isti'arah murasyahah, dan syakis silah merujuk kepada isti'arah mujarradah. Okey, kalau kita tengok, tak tengok pada muqadzah dengan lam tuqallam. Sebab apa?
Muqadzaf yang dilontarkan, hak tu sesuai pula im dengan asal. Hak tu sesuai dengan asal. Hak tu sesuai dengan asal. Mana dia nak, dia nak lempar diri dia. Tu adalah hasiah sebut. In urida bihi allazi rama nafsahu fil waqa'i min ghairi alati harbin. Dia nak melemparkan diri dia sendiri. Boleh rasalah. Ha tu. Dia nak, dia tak ada alat memang dia singa tak ada alat, tapi dia boleh nak lempar diri dia, nak balik diri dia ataupun nak panjat seseorang, nak lempar diri dia. Boleh? Tu munasabah dengan singa. Lagi pula alfaruhu, kuku lam tuqallab yang tidak dikerat. Hak tu munasabah dengan singa. Itu pun perkara yang munasabah dengan singa. Sebab singa ada kuku dan singa kuku dia boleh tak dikerat, tak ada masalah. Kalau atas iktiraf, kalau atas kita lihat begitu semua ayat ni, maka dia tidak akan jadi dah isti'arah yang mana bercampur yang isti'arah mutlaqah, isti'arah tajridiyah dengan isti'arah tarsyih itu sebagai kekuatan kedudukan isti'arah mutlaqah, tak jadi. Sebab apa? Okey, syakisilah itu adalah perkara yang munasabah dengan musyabbah. Muqadzaf perkara yang munasabah dengan musyabbah bih asad boleh. Lahu libadun asad boleh. Asfaruhu lam tuqallab asad boleh. Jadi asad tiga. Membandingkan perkara yang munasabah dengan musyabbah bih, dengan musyabbah satu. Tiga lawan satu, menang tiga. Menang hak musyabbah bih. Hak ni akan jadi isti'arah murasyahah. Tu iktirad dia. Bab tu dia kata musaddiq. Okay, kata musaddiq sikit lagi. Faqauluhu baka bermula katanya kata musaddiq. Syakisilah. Syakisilah aitam bisilah. Iaitu sempurna senjata itu. Khobar tajridun. Hak tu tajridiyah. Merujuk kepada perkara yang munasabah dengan perkara yang munasabah dengan musyabbah. Wa qawluhu, dan bermula kata yang kata musadih, lahu libadun, baginya libadun, bulu yang lebat, ilah, ilakhirhi, itu tarsyihun khobar, itu isti'arah murasyahah. Wa hadha ay, wa hadha ay, wa qawlu listi'arati al-madhkurati fi kuwatil mutlaqati intasawaya. Jikalau serupa keduanya isti'arah murasyahah dengan isti'arah mutlaqah. Wahada, dan bermula ini ay kaulu, wahada ay wahada kaulu isti'arati, dan bermula ini bermula keadaan isti'arah al-madhkurati yang tersebut itu fi quwwatil mutlaqati, pada kedudukan isti'arah mutlaqah itu tu intasawaya, apabila sama kedua-duanya, iaitu sama dia ada isti'arah mutlaqah, ada isti'arah murasyahah satu, ada isti'arah mujaradah tu, ataupun isti'arah mujaradah dua, isti'arah murasyahah pun dua, ataupun tiga-tiga, empat-empat, ikutlah. Asalkan sama, maka dia panggil fi kuwatil mutlaqah. Dia berada pada kedudukan isti'arah mutlaqah. Tapi fa in zada ahaduhuma, maka tafreknya idza alimta dzalikal madhkura, fa in zada ahaduhuma, maka jikalau tambah salah satu daripada keduanya murasyahah dengan tajrid itu alal akhari, atas yang lain, fal ibratu, jawab ya, fal ibratu, maka bermula kiraan dia, kiraan isti'arah tu nak panggil apa, bizzaidi ai kainatun, adalah ya bizzaidi, dengan apa yang tambah tu. Apa yang tambah tu maksudnya apa? Contoh ayat tadi ni, lada asadin syakis silahi muqadzafin lahu libadun alfaruhu lam tuqallab. Dalam hasyiah kata boleh, ini nak jadi contoh kepada isti'arah isti'arah yang bercampur isti'arah tarsyih dengan isti'arah apa tu ni, mujarradah tu, pada kuwah mutlaqah boleh, bila kita tak tengok kepada muqadzaf dengan alfaruhu lam tuqallab. Tapi ayat ni menunjukkan, kalau kita tengok pada muqazzah dan alfaruhu lam tuqallam, ini lebih banyak pada tarsyih daripada tajrid. Sebab tajrid satu ya, iaitu syakisilah. Hak lain itu semua tarsyih belaka. Maka bila tarsyih ada tiga, tajrid ada satu, lebih tarsyih daripada tajrid, maka ini dia panggil isti'arah tajrid. Lebih tarsyih daripada tajrid, maka itu dia panggil isti'arah tarsyih atau isti'arah murasyahah. Jadi ayat ni kalau kita tengok pada semua kalimah ni, ini dia panggil isti'arah murasyahah.
Tapi kalau kita padam buat-buat tak nampak alfaruhu lam tuqallam dengan muqazzaf, okey, itu isti'arah mutlaqah. Ha tu. Ha tu i'tirad hawasi lah. Kesimpulan pada i'tirad hawasi. Ha tu. Ha ni faham tu. Jadi yang pertama, yang terlebih mubalaghah dia isti'arah murasyahah, yang kedua isti'arah mutlaqah, dan yang akhir sekali isti'arah mujarradah. Kemudian boleh nak jadi kedudukan isti'arah mutlaqah dari sudut mubalaghahnya bila isti'arah murasyahah bergabung dengan isti'arah mujarradah dalam satu ayat, maka dia umpama kedudukan isti'arah mutlaqah. Wa qauluna wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sambung pula pada esok pagi insya-Allah ta'ala. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.